Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi وسهل أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم إنا نعوذ بك من أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك بسم الله وبالله توكلنا على الله لا حول wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat mudah-mudahan dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah pada malam ni kita akan sambung pengajian kita dalam kitab Al-Halal wal Haram fil Islam Syekh Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahimahullahu taala. Jadi sebelum kita memulakan bacaan kitab kita, jadi marilah sama-sama kita menghadiahkan Al-Fatihah kepada beliau yang baru sahaja, kan tidak lama dalam beberapa waktu ini telah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Insyaallah mudah-mudahan Al-Fatihah yang kita bacakan tadi pahalanya kita hadiahkan dan sampai kepada beliau, dan mudah-mudahan dengan ilmu yang beliau tinggalkan yang kita baca saban bulan ini, mudah-mudahan menjadi jariah, menjadi pahala yang terus mengalir dan sampai kepada beliau, mudah-mudahan insya-Allah. Amin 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 ya rabbal alamin. Baik, kita masih lagi dalam perbahasan berkaitan dengan hubungan antara ibu ayah dan juga anak. Nah, hubungan antara kedua ibu bapa dan juga anak mereka. Jadi di bawah tajuk yang kita akan masuk pada malam ini ialah persamaan dalam pemberian kepada anak-anak. Jadi bila mana kita sudah diberikan anak, maka ada tanggungjawab anak terhadap kita. Ada tanggungjawab anak terhadap harta yang ada pada kita. Yang kita bincangkan pada malam ni, pemberian yang dimaksudkan pemberian dari sudut harta. Kalau dari sudut kasih sayang, kecintaan hati terhadap sesiapa, itu kita tak mampu, bukan di bawah kawalan kita. Kadang-kadang kecintaan kita ataupun sayang kita kepada satu anak ni lebih daripada yang lain. Yang tu bukan di bawah kawalan kita. Cuba dalam perbincangan yang kita akan bincangkan pada malam ini adalah soal pemberian harta terhadap anak-anak kita. Maka anak-anak kita itu tanggungjawabnya terhadap dia ada satu kewajipan dia terhadap kita daripada kita, iaitulah berlaku adil terhadap dia dan juga adik-beradik yang lain. Itu ke hak anak-anak yang ada pada kita, iaitulah keadilan perlu ada terhadap setiap adik-beradik mereka. Kita ada 5 orang anak. Jadi hak anak-anak yang ada pada kita apa dia? Mereka nak supaya berlaku adil terhadap anak yang pertama, anak yang kedua, anak yang ketiga, anak yang keempat. Kalau ada 2 orang anak, seorang adik, seorang abang, maka hak anak 2 orang ini terhadap ataupun hak anak yang ada pada ayah mereka, si adik tadi nak supaya ayah tadi berlaku adil antara dia dan juga abang dia. Baik, apakah yang dimaksudkan dengan adil? Yang dimaksudkan dengan adil itu adalah meletakkan sesuatu pada tempat dia. Itu adil. Bukanlah adil itu mesti sama banyak. Itu kita kena faham, kan? Adil itu ialah meletakkan sesuatu sesuai pada tempat dia. Macam contoh, macam kita bagi contoh,
duit yang kita keluarkan kepada anak sulung kita mesti tak sama dengan apa yang kita berikan kepada anak kecil kita. Anak contoh yang belajar di universiti contohnya, satu kita berikan belanja sekolah dia, makan minum dia, yang kedua kita belanja yuran dia. Jadi sudah tentu banyak duit yang kita keluarkan kepada anak yang sulung tadi lebih daripada anak yang kecil. Anak yang kecil baru sekolah tadika, jadi belanja dia tak samalah dengan abang dia. Jadi apakah itu tidak adil kerana kita berikan abang belanja sehari RM5, adik belanja sehari RM2? Oh, tak adil lah ayah dengan ayah, tak adil terhadap dua orang anak tadi itu. Tidak. Yang dimaksudkan dengan adil iaitulah meletakkan sesuatu sesuai pada tempat dia. Ataupun dalam istilah, dalam takrifan yang lain disebut adil itu ialah duduk antara dua benda yang tak elok. Antara dua benda yang tidak elok. Apa dua benda yang tidak elok? La ifrat wala tafrit, tidak berlebih-lebihan dan tidak kurang sangat. Macam contoh, kalau kita bancuh kopi, kopi yang sedap, yang elok, yang sesuai, yang cantik itu macam mana? Kopi yang gulanya diletak patuk padan. Tapi kalaulah kopi tapi tidak diletak gula, dia tak manis. Kalau kopi yang diletak sama banyak air itu dengan gula, kalau air itu satu cawan, gula pun dimantai satu cawan juga, maka itu pun tak elok juga, pasal dia dah terlebih manis. Jadi yang manis dia macam mana? Patut padan, sesuai je macam mana. Itu yang dipanggil adil. Duduk antara dua benda yang tak elok, satu yang tak ada gula, satu yang gula berlebih-lebihan. Macam contoh, kita dalam bulan Rabiul Awal contoh kan, bulan kita cinta, meluahkan rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bagaimanakah cara kita mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam? Jawapannya dengan adil. Dengan adil tu macam mana? Meletakkan sesuatu pada tempat dia. Bagaimana kita patut cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam? Jangan jadi seperti orang yang kurang sangat dan orang yang berlebih-lebihan. Kita duduk tengah-tengah. Kan Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran kan, Allah sebut Allah menjadikan kamu itu ummatan wasata, umat yang tengah-tengah. Sebab yang tengah-tengah tu yang elok. Jadi kecintaan terhadap Rasulullah itu di tengah-tengah. Tengah-tengah macam mana? Tengah-tengah di antara dua golongan manusia yang tak elok. Apa dia? Yang pertama golongan yang bencikan Nabi, yang langsung tidak beriman dengan Nabi, dan yang kedua golongan yang cinta Nabi tetapi kecintaan yang melampau sehingga meletakkan Nabi itu sama taraf dengan Tuhan. Seperti sebahagian golongan yang mendakwa Nabi Isa sebagai anak Tuhan. Bila mendakwa Isa itu anak Tuhan, bermakna dalam masa yang sama dia menganggap Isa itu juga Tuhan. Sebab kalau bapa dia Tuhan, mesti anak Tuhan juga. Maka itu adalah satu pahaman yang melampau. Jadi kita tengah-tengah. Kita bukan bencikan Nabi, tapi kita cintakan Nabi. Tapi bagaimana kita tidaklah sampai meletakkan Nabi itu sama tinggi, sama taraf dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tetap menganggap dia, Nabi itu seorang manusia, tetapi manusia yang paling agung, yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu maksud adil, meletakkan sesuatu sesuai pada tempat dia. Jadi begitu juga soal kita memberikan harta pada anak-anak. Maka apakah yang dituntut dalam Islam? Harta yang kita nak berikan kepada anak-anak, iaitulah perlu bersikap adil terhadap anak-anak ketika nak memberikan sesuatu kepada anak. Itu maksud dia. Baik. Baik. Seorang ayah harus menyamakan antara anak-anaknya dalam pemberian, sehingga dengan demikian mereka akan berbuat baik kepada ayah dengan sama. Jadi bila ayah buat baik dengan anak, maka apa yang ayah itu akan terima dibalas balik baik anak terhadap ayah. Tapi kalau seandainya ayah bagi juga, contoh kan, ayah tak bagi, contoh kan, ayah tak bagi pun sesuatu kepada anak, anak okey je,
Tapi kalau seandainya ayah tu bagi kat kita, tetapi dia bagi kepada adik kita lebih daripada kita, apa perasaan kita? Oh, marah, kan? Kalau dia tak bagi, okey, sebab sama-sama tak dapat. Tapi kalau kita dapat dan orang lain dapat lebih daripada kita, sudah tentu anak ini mulakan benci kepada ayah dia. Jadi walaupun dia dapat, tadi dia tak dapat langsung 1 sen pun dia tak dapat, tapi dalam masa dia tak dapat kerana dia adil terhadap anak-anaknya tadi itu, maka tidak berlaku apa-apa bentuk permusuhan anak terhadap ayah dia. Tapi sekali bila ayah saja tidak bersikap adil kepada anak, bagi anak yang ini 10,000, yang ni 50,000, maka anak tadi akan mula benci terhadap ayah dia. Jadi itu yang akan berlaku. Jadi yang kita perlu ingat juga bahawa memberi hadiah, memberi hibah, memberikan sesuatu kepada anak itu adalah satu benda yang baik. Maka kalau kita ada lebih, kita sebagai ayah, bila mana kita ada harta yang lebih, hibahkan kepada anak. Maka itu satu tuntutan dalam agama. Sebab apa? Sebab dia akan mewujudkan satu kasih sayang dan kesukaan antara ayah dan juga anak-anak dan juga ayah. Jadi bukan tak dapat pahala. Nafkah lain, tuan-tuan, nafkah lain. Nafkah itu satu tanggungjawab kita. Tapi pemberian hadiah, jadi pemberian hadiah itu adalah satu tuntutan agama supaya ayah berikan juga kepada anak. Walaupun taklah sampai wajib. Dan ayah ada harta, dia nak bagi ke anak dia ke, dia nak bagi kepada anak yatim ke, dia nak bagi semua habis hartanya kepada untuk buat madrasah contohnya, kan? Ayah bagi dia, aku dah penat-penat cari duit, kemudian aku nak sedekahkan semua harta aku untuk pembinaan sekolah. Salah tak, dosa tak anak ayah macam tu? Selagi mana nafkah dia selesai, dia tak dosa buat macam tu. Tetapi kata Nabi SAW, kalaulah si ayah tadi meninggal, kemudian dia bawa ataupun ditinggalkan harta kepada waris dia, kepada isteri dan anak-anaknya, lebih baik daripada ditinggalkan anak isteri dia dalam keadaan yatakaffafunan nas. Apa makna yatakaffafunan nas? Minta-minta kepada manusia. Dia ada harta, tapi sebelum dia meninggal, dia infak habis harta dia, ataupun banyaklah, tinggal sikit-sikit je kepada anak-anak dan isteri. Maka bila dia mati tak ada harta, kan? Ada pun sikit-sikit saja untuk isteri dan anak-anak, cukup-cukup makan saja. Maka akhirnya isteri dan anak-anak tadi tu akan jadi orang yang minta-minta. Apa kata Nabi SAW? Lebih baik ditinggalkan isteri dan anak-anak yang kaya, yang cukup, daripada dihabiskan duit kepada madrasah ke, kepada surau ke, kepada masjid dan yang lain-lain. Jadi kadang-kadang kita ingat sedekah kita kepada madrasah itu lebih besar pahala daripada kita berikan kepada anak dan isteri kita. Itu salah, kan? Memang kita perlu juga infak kepada masjid, kepada sekolah, kepada tempat-tempat lah kita nak sedekah. Tapi tanggungjawab yang paling dekat dengan kita adalah isteri dan juga anak-anak kita. Daripada kita infak banyak dan anak isteri bila kita meninggal tu hanya cukup-cukup makan saja, itu bukan satu tindakan yang baik yang kita telah lakukan. Jadi yang baik macam mana? Infak-infak juga, tapi biarlah kita meninggal ni dengan sebab harta kita ada, biarlah anak-anak menikmati harta yang kita dapat tadi itu. Jadi bukanlah bermakna semua kita berikan kepada orang lain, dan juga tidak bermakna kita semua tinggalkan buat isteri dan anak-anak sampai tak ada bahagian untuk sedekah kita. Bagi ada bahagian sedekah dan juga ada bahagian untuk kita tinggalkan buat isteri dan juga anak-anak kita. Baik, di samping itu seorang ayah dilarang mengistimewakan pemberiannya kepada salah seorang di antara mereka tanpa ada sesuatu kepentingan yang sangat. Sebab yang demikian itu akan menjengkelkan hati yang lain dan akan mengobarkan api permusuhan dan kebencian sesama mereka. Jadi seorang ayah, sunat hukum dia. Apa makna sunat? Kalau buat dapat pahala. Jadi apa sunat dia? Sunat kalau diberikan hadiah kepada anak-anak dia. Saya ulang balik, nafkah lain. Nafkah ikut tanggungjawab, wajib hukum dia, bukan sunat. Yang sunat itu apa dia? Yang lebih-lebih, yang bukan tanggungjawab, yang bukan kewajipan dia. Ada rumah kita berikan, kalau ada 3 orang anak,
kita kebetulan ada 3 biji rumah, kita bagi seorang satu, kita ada tanah, kita ada duit, kita hadiahkan kepada anak. Itu hukumnya sunat. Apa makna sunat? Kita buat ada pahala. Apa makna sunat? Itu perintah daripada Allah. Kalau kita buat, kalau hukum tu sunat, bermakna ada suruhan Allah di situ. Jadi memberikan hadiah kepada anak itu suruhan Allah ataupun tidak suruhan Allah. Itu adalah keinginan Allah Subhanahu wa taala daripada kita supaya kita berikan sesuatu kepada anak. Walau bagaimanapun dilarang sama sekali untuk kita mengistimewakan, melebihkan yang lain tanpa alasan yang munasabah. Tanpa ada sebab. Yang contoh kita bagi tadi, abang belanja satu hari RM5, adik sehari RM2. Ada sebab tak? Ya ada sebab. Sebab abang sekolah di universiti tempat dia, mana ada orang jual dua, kalau kuih satu bekah pun dah RM3 ke RM2, apa nak beli? Takkan 2 hari sekali baru makan. Yang adik beli di sekolah memang jualnya nasi RM1, air RM1, cukup lah. Jadi ada sebab tak? Ya ada sebab. Kemudian adik anak yang kedua pula belajar di UK contohnya. Jadi belajar di UK, mana ada RM5 sehari belanja dia. Jadi belanja dia lebih, maka kita berikan lebih. Itu ada sebab yang dibolehkan. Tapi kalau seandainya tak ada sebab macam tu, dua-dua anak sekolah tempat yang sama, anak laki-laki aku nak bagi belanja dia RM10 sehari, anak perempuan aku nak bagi RM3 je sehari. Kalau orang jahiliah macam tu. Kalau sebahagian orang masih anggap begitu, sebab dia lebih sayangkan anak laki-laki daripada anak perempuan. Sebab apa? Sebab bagi dia anak laki-laki itulah anak dia selama-lamanya. Tapi kalau anak perempuan bukan anak dia selama-lamanya. Sekali bila anak tu menikah, maka anak perempuan ni dia akan dibawa oleh laki-laki dia. Maka dia anggap bahawa anak yang betul-betul anak dia sampai mati adalah anak laki-laki dia. Anak perempuan bagi dia, kalau bila dia dah besar, dia menikah, sakikan dia ikut suami dia. Kalau suami nak bawa balik ke Indonesia, nak bawa balik menikah dengan orang Pakistan, bawa balik Pakistan, nak menikah dengan orang Sweden, balik Sweden dan segala macam. Jadi dia menganggap anak perempuan tu sekejap je, kemudian nanti dia balik. Anak laki-laki inilah yang akan sama-sama dengan dia. Sebab itu kalau ada seorang kawan kan, dia ada seorang anak laki-laki. Jadi tapi anak dia ada ramai anak perempuan ramai, tapi seorang anak laki-laki. Yang anak perempuan semua ada anak laki-laki tak ada anak kan? Jadi perasaan mak dia lain, dia tak sama. Walaupun anak perempuan ni ada anak, tapi bagi dia yang mewarisi keluarga tu bukan daripada anak perempuan, dia daripada anak laki-laki kan. Anak perempuan ni sakikan dia ikut pak dia, dia ikut menantu dia. Tapi anak laki-laki inilah yang nanti akan menyambung dia punya generasi kan. Jadi walaupun begitu, Islam kata apa? Perlu bersikap adil antara anak laki-laki ke anak perempuan. Adil. Kalaulah dua-dua ni sekolah tempat yang sama, RM5 anak laki-laki, RM5 anak perempuan. Tapi ada yang kita sebutkan tadi, ada orang yang dia menganggap anak laki-laki ni yang perlu dijaga, maka dia bagi lebih. Depan anak perempuan dia bagi tahu ni, kakak, ayah bagi RM3, abang pun RM3. Tapi di belakang, abang jangan bagi tahu kakak, ayah bagi tambah lagi RM10, jadi RM13. Jadi kalau macam tu berlaku tak ada sebab kan? Apa sebab kita nak melebihkan anak laki-laki daripada anak perempuan? Itu hukumnya adalah haram bin haram hukum dia kan. Ada kes dia ada tanah, ada 4 orang adik-beradik, ataupun ada 4 adik-beradik lah, ada 3 bidang tanah. Jadi 3 laki-laki, 1 perempuan. Jadi 3 tanah tu dibagi kepada anak laki-laki, anak perempuan tak dapat apa. Jadi alasan dia apa dia? Alasan dia sebab perempuan ni dia dapat juga harta nanti daripada suami dia. Dia fikir macam tu. Dia fikir kalau dia bagi kepada anak laki-laki dia, nanti anak laki-laki dia share kepada anak dan juga anak kepada isteri dia. Dia share dengan anak-anak dia dan juga share dengan isteri dia.
Jadi dia nampak, oh isteri dapat juga bahagian. Dapat daripada mana? Dapat daripada harta dia tadi tu. Menantu perempuan dia dapat manfaat tanah yang dia bagi ke anak laki-laki. Jadi anak laki-laki menikah, dapat isteri. Jadi isteri tadi itu bukan anak dia, tapi menantu dia. Jadi dia dapat manfaat daripada harta dia sebab dia kahwin dengan anak laki-laki dia. Jadi dia berfikir benda yang sama juga. Dia fikir anak dia perempuan yang berkahwin dengan laki-laki yang lain. Jadi dia berfikir anak perempuan dia juga akan merasai nikmat harta daripada pemberian ayah kepada pemberian besan dia kepada anak dia nanti. Maka akhirnya tiga bidang tanah tadi itu diberikan kepada anak laki-laki, yang anak perempuan tak dapat. Jadi mungkin sebahagian anak dia anggap tak apalah, itu ayah punya harta, suka-sukalah dia lah nak bagi kat mana yang dia nak. Tapi ingat, walaupun harta kita di situ kita telah berlaku zalim kepada anak. Sebab tu awal tadi kita tegaskan bahawa hak anak yang ada pada kita adalah adil. Sekarang kita telah menghilangkan keadilan. Kalau tak nak bagi, lebih baik tak payah bagi semua. Tapi sekarang kita dah bagi kepada sebahagian tak dapat. Maka apa yang berlaku di situ? Satu kezaliman dan penindasan kita terhadap anak. Kita telah mengoyakkan, kita telah melukakan hati satu orang anak kita, anak perempuan tadi itu. Maka ini adalah satu tindakan, satu perbuatan yang diharamkan dalam agama. Jadi ini yang berlaku tadi. Alasan dia kita sebutkan tadi itulah. Alasan dia sebab anak laki-laki lah anak yang sebenar-benar, anak perempuan anak juga, tapi bila dah nikah dia tak rasa macam tu anak dia dah. Sebab apa? Sebab dia dah dibawa oleh suami dia. Kan, kalau suami dia bawa ke negeri atau negara yang lain, jadi jaranglah dia nak jumpa. Jadi dia anggap begitulah. Jadi ini yang biasa berlakulah. Saya anak masih kecil tak rasa benda tu. Mungkin tuan-tuan dah pernah lalui benda itu, tetapi inilah saya cerita ni atas dasar pengalaman yang diceritakan dan yang ditanyakan, yang dikisahkan dan dijawab oleh tuan-tuan guru. Maka itulah yang saya kongsikan kepada tuan-tuan. Kalau ianya berlaku kepada kita, maka cepat-cepat bertaubat, istighfar banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Nabi ibu dalam hal ini sama dengan ayah. Maksudnya ibu dan ayah bila mana nak memberikan sesuatu kepada anak, maka hendaklah diberikan dengan adil. Itu maksud dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda sebagai berikut, i'dilu baina abnaikum, i'dilu baina abnaikum, i'dilu baina abnaikum. Rasulullah ulang 3 kali. Berlaku adillah kamu terhadap anak-anak kamu. Bila Nabi ulang 3 kali ni tuan-tuan dan puan sekalian, makna ini satu perintah yang besar, dan perintah yang perlu dilakukan, sehingga kan Nabi ulang sebanyak 3 kali. Jadi kalau kita tak buat, tidak berlaku adil kepada anak-anak, bermakna kita tak sayang Nabi lah, bermakna kita tak cinta Nabi lah. Sebab kita tak ikut Nabi. Kalau kita cintakan Nabi, kalau kita nak menjadi pengikut Nabi, yang Nabi akan nampak kita besok dekat akhirat, maka kita ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kisah timbulnya hadis ini adalah sebagai berikut. Isteri Bashir bin Sa'ad Al-Ansari meminta kepada suaminya supaya memberikan harta dengan istimewa kepada anaknya yang bernama Nu'man, berupa kebun dan hamba. Dan ia bermaksud akan mengukuhkan hibah ini, dan ia minta kepada Bashir supaya disaksikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pergilah Bashir kepada Nabi dan berkata, jadi kisah ini diceritakan oleh Nu'man bin Bashir, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kata Bashir, inna banata fulanin zawjatuhu sa'alasni an anhala banaha gulami abadi, faqala sallallahu alaihi wasallam, alahu ikhwah? Qala na'am. Qala fakulluhum a'taita mithla ma a'taitahu? Qala la. Qala falaysa yasluhu hadha wa innani la ashhadu illa ala haqqin. Ya Rasulullah, anak perempuan si fulan, yakni isteriku,
minta kepada aku supaya aku memberikan hambaku kepada anaknya. Kemudian Nabi bertanya kepada Nu'man, kan? Kemudian Nabi bertanya, apakah dia mempunyai saudara? Apakah dia ada adik-adik yang lain? Yang isteri kau minta kau bagi harta kepada satu orang anak, apakah dia ada adik-adik yang lain? Tanya Rasulullah. Maka kata Bashir, ya. Nabi pun bertanya lagi, apakah semuanya kamu beri seperti apa yang kamu berikan kepada seorang anak tadi itu? Maka jawab Bashir, tidak. Kemudian Nabi bersabda, yang demikian ini tidak baik, dan saya sendiri tidak akan mahu menjadi saksi kecuali pada hal yang baik. Jadi larangan Nabi SAW terhadap melebihkan anak terhadap anak yang lain tanpa sebab, tanpa alasan yang betul. Dalam satu riwayat dikatakan oleh Nabi SAW, la tushhidni ala jaurin, inna libanika alaika minal haq an ta'dila bainahum kama laka alaihim minal haqqi an yabarruka. Jangan kamu jadikan aku untuk menyaksikan sesuatu dosa. Sesungguhnya anakmu mempunyai hak yang harus kamu tunaikan, iaitu hendaknya kamu berlaku adil di antara mereka. Jadi bersikap adil ini satu perintah. Jadi yang kita ambil satu bahagian saja dalam sifat adil, apa dia? Dalam memberikan harta kepada anak. Adil ini banyak, kan? Tetapi yang kita bahaskan pada malam ini hanya adil dari sudut memberikan hadiah, memberikan sesuatu kepada anak-anak. Sebagaimana kamu mempunyai hak yang harus ditunaikan oleh anak-anak kamu, iaitu hendaknya mereka itu berbuat baik kepada kamu. Jadi bila kamu nak bersikap, kamu nak anak kamu bersikap adil kepada kamu, berbuat baik dengan kamu, kamu juga perlu melakukan kebaikan dan adil kepada anak-anak kamu. Dan dikatakan pula oleh Nabi SAW, ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, takutlah kepada Allah dan berlaku adillah terhadap anak-anakmu. Imam Ahmad Ibn Hanbal berpendapat bahawa melebihkan itu diperbolehkan jika ada sebab. Yang kita sebutkan tadi itu ada sebab. Kenapa anak ni dapat sekian banyak, kenapa anak ni dapat sekian banyak. Tambah kalau anak anak yang salah seorang anak tu OKU, maka dia nakkan perhatian lebih, belanja ni mesti kena lebih, pakaian dia ni nak pakai yang lebih sikit. Ada sebab yang lain, itu dibolehkan. Misalnya si anak sangat membutuhkan, memerlukan kerana suatu kesengsaraan dan sebagainya yang tidak dideritai oleh saudaranya yang lain. Jadi kalau seandainya ada sebagian anak memerlukan diberikan lebih tanpa diberikan kepada anak-anak yang lain, itu diperbolehkan. Tetapi tuan-tuan dan puan sekalian, jadi ada sebagian ulama yang berpendapat juga bahawa adil ataupun memberi sama ataupun adil kepada anak laki-laki dan anak perempuan itu seperti berlaku adil, seperti pemberian dalam harta pusaka. Jadi ada juga ulama yang berpendapat seperti itu. Maksudnya bila nak berikan kepada anak laki-laki dan anak perempuan, maka perlu diberikan macam kalau harta pusaka bagi. Maksudnya 2 anak laki-laki, 1 anak perempuan. Jadi itu ada ulama yang sebut begitu. Tetapi jumhurnya ataupun kebanyakan ulama disebut yang kita sebutkan tadi itulah, maka anak laki-laki dan anak perempuan maka tidak boleh dilebihkan antara satu dengan yang lain, melainkan kalau ada sebab-sebab yang tertentu. Contohnya kita bagi contoh yang lain. Contohnya kita belikan motor kepada anak kita. Belikan motor ke anak-anak kita sekolah. Dia sekolah dekat college contohnya, kan kita beli motor lah sebiji kat dia. Anak kita yang lain seorang ni dah bekerja dah, dia ada gaji dah, dia bolehlah beli motor. Kita tak belikan dekat dia. Dekat anak yang kita belajar ni kita bagi, dekat anak kita bekerja ni kita tak bagi. Dia kata abah beli motor kat dia, cek abah tak bagi pun. Anak yang bekerja tadi gaji 4,000 5,000 sebulan, dia pertikaikan sebab ayah bagi motor ke anak yang sekolah tadi itu. Jadi boleh tak anak tadi pertikaikan? Tak, kan? Sebab keperluan anak dia tadi itu. Jadi kita lebihkan dalam pemberian harta kita, keluarkan harta kita. Ni anak kita bekerja, ini anak kita yang sekolah. Jadi kita bagi tu. Apa sebab kita lebihkan ke anak sekolah? Kita belanja sampai 6,000 9,000 kita beli wai suku kat dia. Kita beli wai suku kat dia.
dia pun beli untuk pergi sekolah. Jadi salah tak? Tak salah anak kita bekerja ni kita tak bagi. Salah tak? Tak salah, sebab ada keperluan di situ. Sebab tu kita katakan tadi, memberikan sesuatu kepada satu anak tidak pada anak yang lain. Kalau ada sebab, maka itu tidak menjadi masalah. Yang salah itu kalau sengaja pemberian yang biasa, yang tidak mendesak daripada mana-mana anak, tapi kita membezakan pada pemberian dia. Yang ni dapat banyak ni, yang ni dapat banyak tu. Maka itu tak boleh. Ataupun kadang-kadang si ayah yang dia tak suka dengan satu orang anak ni, ataupun dua orang anak dia, ataupun beberapa orang anak dia, maka dia saja bagi ke anak yang lain tu banyak-banyak, walaupun tanpa pengetahuan anak dia yang dibenci tadi itu. Maka itu satu tindakan yang Allah haramkan, dosa macam tu. Dan anak yang ni kita bagi banyak, anak yang ni biar padan muka dia, siapa suruh tak dengar cakap, kan? Kita buat macam tu. Kita bagi lagi rumah, kita bagi duit, kita bagi tanah, kita bagi apa lagi, macam-macam lah kita. Yang ni kita bagi sikit dia kita bagi, kan? Jadi tujuan untuk menyakiti hati anak tadi itu, maka itulah satu perbuatan yang haram dan juga berdosa. Baik. Kemudian habis di situ perbahasan berkaitan dengan persamaan dalam pemberian kepada anak-anak. Kemudian kita masuk kepada fasal yang seterusnya, iaitu menegakkan hukum waris dalam batas-batas ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Kita dah masuk isyak ke? Masuk dah? Dah masuk ke baru masuk? Dah. Jadi kalau kita buka soalan, sebab kalau saya dah tutup ni dia payah nak buka balik. Dia kata lama masuk. Saya buka soalan 1 minit boleh kalau siapa yang nak bertanya. Tuan-tuan ada ke soalan sebelum kita, yang fasal yang baru ni kita akan bawa pada pertemuan kita akan datang lah. Sebab saya ni kalau dah berhenti dia susah nak start. Kalau dia start balik, dia nak berhenti balik payah. Susah. Jadi kalau 1 minit lah, kalau ada soalan yang tuan-tuan nak bertanya, bolehlah bertanya. Kalau tak ada soalan, kita tutuplah di situ insya-Allah. Ada soalan ke? Kalau tak ada soalan, segera cukuplah. Sekadar tu dulu untuk kita malam ni. Mudah-mudahan ada manfaat dan faedah untuk kita bersama insya-Allah. Jadi yang lain tu insya-Allah kita akan sambung dalam pertemuan kita akan datang kalau diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha, anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi